betulnya kerpan ke kepan, susah lah sebut kan, no? Ahli jawatan kuasa dan juga pegawai masjid seterusnya, tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pagi ini tuan-tuan, pada tanggal 12 Rabiul Awal kita dapat sama-sama berada dalam masjid kita ni tuan-tuan untuk memperingati hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, terpanggil Maulid. Orang tua-tua dulu dia panggil Maulud. Tahun lepas pun saya sambut Maulid juga tapi di Mekah. Tahun lepas saya ingat tarikh ni saya duduk di Masjidil Haram. Kami nak sambut Maulid di Masjidil Haram, nak peringat cerita-cerita ni nak ambil lah setengah jam, kena halau orang Arab Saudi yang tu. Tak bagi. Sebut perkataan dia, kata hang sebut Maulid tadi. Tak boleh sebut langsung. Jadi kita duduk sana, kita nak ditunjuklah kepada para jamaah tentang mana tempat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa-peristiwa yang berkait dengan masjid tu dia lebih terasa, feel kalau kita duduk tang tu. Tapi tak payah, dapat tak bagi. Jadi pagi ni tuan-tuan, saya ucap tahniah kepada pihak Masjid Ar-Rahman yang mengundang saya pada pagi ini untuk bersama-sama dengan tuan-tuan untuk kita ubah sikit. Nah, sambutan Maulid ni dengan kita nak tambah ilmu berkenaan dengan sirah Nabi. As-sirah An-Nabawiyah, sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita punya program hari ini mula pukul 9 sampai asar kan tuan-tuan. Saya ragu boleh kan nak tunggu sampai asar lagi ni. Tapi kitab beli dah. Dan jawatan kuasa masjid, saya lupa nak pesan tadi, kalau boleh kunci kereta tinggal di sini. Ha, baru dia patah balik. Lagi pukul 10 lagi tinggal kunci motor, kunci kereta. Pukul 5 ni baru kita bagi balik. Barulah boleh habis kitab ni. Tuan-tuan tengok kitab ni. Hai, gayat juga nak habis ni. Ha, insya-Allah kita cuba tuan-tuan untuk baca kitab ni secara cepat lah. Ha, kalau tidak tak habis, kalau baca lemak-lemak saya bersyarah panjang buang masa. Ha, saya tak akan syarah banyak lagi tuan-tuan. Jadi mukaddimah saya sikit lah sebelum kita nak baca apa yang ditulis oleh Syekh Dr. Mustafa Siba'i, seorang tokoh gerakan Islam Ikhwanul Muslimin dari Syria. Lahir di Homs, satu bandaraya yang hancur lebur hari ini, tak ada apa tuan-tuan ambil, dimusnahkan oleh rejim Bashar al-Assad, yang menjadi pengasas kepada kuliah syariah. Dia menjadi dekan pertama Universiti Dimashq. Ini pengasas kitab ni, kitab yang kita baca tuan, kitab ni Dr. Mustafa Al-Siba'i, orang yang sangat rapat dengan Hasan Al-Banna. Pengalaman ni sangat banyak lah, sampai kena penjara, menjadi ahli parlimen di sana, di Syria. Dan semasa dia mengajar anak-anak murid dia, dia tengok madah ataupun tajuk sirah ni terlalu besar, tak ada nak habis. Nak mengajar satu sem, dua semester, tiga semester, tak ada nak habis. Ni yang ni saja tuan-tuan. Ni dua jilid Sirah An-Nabawiyah As-Sahihah. Ha, ni Sahih As-Sirah An-Nabawiyah. Memang takkan habis lah kalau kita nak baca syariah ni, habis tuan-tuan ni. Mukaddimah pun tak habis. Ha, jadi Dr. Mustafa Siba'i buat nota yang ni. Kita baca ni nota-nota dia, untuk dia mengajar anak-anak murid dia di Universiti Dimash dulu di Syria. Mana dibukukan, tak tiba mana pun. Ha, tapi eloklah dalam program-program seumpama ni kita cuba bagi habis. Kalau tak habis pun dekat-dekat nak habis. Ha. Sirah ni tuan-tuan, di antara kepentingan yang tidak dapat dinafikan lagi ialah untuk kita sama-sama melahirkan rasa cinta
kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana cinta kepada Nabi ini suatu kewajipan dalam hidup kita. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Anas bin Malik, Nabi kata, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Rawahu Muslim. Tidak beriman seseorang daripada kamu, yakni tak sempurna iman. Walaupun kita mengaku kita beriman dah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak akan sempurna iman seseorang daripada kamu sehinggalah aku ini lebih dikasihinya daripada anaknya, daripada ayah yang memeliharanya, dan daripada seluruh umat manusia, wan nasu ajma'in. Maka tuan-tuan, bila kita sebut cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, bukan kita boleh dapat hanya dengan kita sebut nama dia saja. Tak jadi. Sampai tak tahu siapa dia, apa sejarah yang berlaku dalam kehidupan dia, kita susah nak pi kepada rasa sayang dan kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak tahu sifat-sifat yang ada kat Nabi, akhlak Nabi, susahlah. Jadi sebab tu tuan-tuan, kita baca sirah Nabawiyah ni supaya kita tahu sejarah Nabi, pengorbanan Nabi bersama dengan para sahabat, yang melalui pengetahuan kita tersebut, kita harap kita lebih menghargai, bukan takat sayang, kita menghargai pengorbanan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Taklah bila sebut ya qala Rasulullah, tak ada apa di telinga kita ni, tak terkesan langsung di hati kita. Kita tak mau jadi lagu tu tuan-tuan. Biar kita sebut, kita terbayang peristiwa-peristiwa yang berlaku kepada Nabi, walaupun secara ringkas. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, dalam suratul Ahzab ayat yang ke-21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat uswah hasanah, teladan, suri teladan yang sangat baik dalam kehidupan kita. Pada orang yang mengharapkan esok dia jumpa Allah, dia akan bertemu dengan hari akhirat, bila dia baca sejarah Nabi, dia boleh jadikan sejarah hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sebagai uswah, sebagai teladan yang dia kena jadikan itu cerminan dalam hidup dia. Apa tu kita nak baca? Cinta nak jadikan sebagai contoh dan teladan dalam kehidupan kita. Okey tuan-tuan, tuan-tuan boleh buka muka surat 1 lah. Buku ni mukadimah dia pun dia buang. Mukadimah yang ditulis oleh Dr. Mustafa Sibai pun dia buang. Kita nak masuk tu. Cuma sebelum tu tuan-tuan, ada seorang ulama kita, Al-Hafiz Al-Iraqi, dia tulis Alfiyah As-Sirah An-Nabawiyah. Ada 1000 bait bab sejarah ya. Dia sebut tuan-tuan, orang-orang yang nak mempelajari ilmu sirah ni kena faham. Wal ya'lamu talibu anna as-sirah tajma'u ma sahha wa ma qad unkira. Sirah ni tuan-tuan, kita tak dapat elak bahawa bila kita nak mempelajari ilmu sirah, kena tahu bahawa ilmu sirah ni, kitab sirah mana pun kita buka, kita akan jumpa dalam kitab-kitab ni ada riwayat yang sahih, yang betul, dan ada juga yang bila kita dengar kita kena tapih, ini tak tepat. Menurut ulama-ulama kita, bila dia kaji cerita ni tak betul. Kadang-kadang cerita tu masyhur, dengar, hapai, hak itulah kita duk ratib siang malam, rupanya cerita tak betul, cerita tu salah, cerita tu tidak diterima oleh para ulama hadis, oleh ulama-ulama yang cuba nak pastikan sumber-sumber sirah ni bersih daripada perkara-perkara yang tak patut ada dalam ilmu sirah. Sebab daripada sirah ni kita nak jadikan panduan, tiba-tiba panduan tu salah, masalah lah. Ini sebab tu para ulama dah buat kerja keras untuk nak menapis
cerita-cerita berkaitan dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi tuan-tuan, saya lagi dalam kuliah kita ni, dalam bedah buku kita ni tuan-tuan, yang kita pilih buku yang ditulis oleh Dr. Mustafa Sibai, yang kita ambil terjemahan ni tuan-tuan, diterjemahkan oleh Profesor Madya Dr. Abdul Rashid Haji Ahmad, UKUM, Universiti Melaya, dengan tajuk Perjalanan Hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, kajian dan pengajian As-Sirah An-Nabawiyah ni. Saya akan guna buku lain juga, kitab lain juga, untuk nak melengkapkan cerita-cerita yang saya rasa kena habaq, kena tahu. Dan kalau ada beberapa teguran terhadap riwayat-riwayat yang ada ni, saya akan maklumkan kepada tuan-tuan. Saya pun bawa kitab Sahih Sirah An-Nabawiyah dan juga Sirah An-Nabawiyah As-Sahihah, yang bagi saya adalah antara kitab yang cuba menapis cerita-cerita sirah ni dengan manhaj yang mu'tadil, yang sederhana, tak keras sangat dan tidaklah terlalu lembut sangat. Ha, dia cuba tapi cerita-cerita sirah Nabawiyah yang ada ni tuan-tuan. Sekejap saya akan buka kitab ni, tunjuk. Ha, di kitab ni dia akan sebut begini, untuk pengetahuan kita semua insya-Allah. Boleh tuan-tuan? Ha, okey, kita boleh mulakan insya-Allah. Okey. Sebelum tu lagi, saya satu lagi nak habaq. Kitab ni dia akan, dia ada dua bahagian. Setiap tajuk penggal yang dia pilih tu, dia akan bagi fakta, beberapa fakta sejarah. Kemudian habis dia dedahkan tentang fakta-fakta sejarah ni, dia akan bagi pengajaran. Nah, apa pengajaran yang kita boleh dapat daripada peristiwa tersebut. Jadi kalau nak baca ke semua tak habis buku ni. Jadi tuan-tuan tak puas hati, beli sampai RM15, baca RM1 je. Mereka komplain pula lagi, jual balik pula lagi pula. Dia kami tak mau timbul yang masalah tu. Jadi bahagian pengajaran tu kebanyakannya saya tinggal, saya akan sentuh secara sepintas lalu dalam pembedahan kitab ini sekali lagi insya-Allah. Boleh tak? Ha, okey. Tuan-tuan pun ada lah kerja juga nak balik baca di rumah. Sekali dia kata khatam dah aku kitab ni. Balik dia kena tahu, dia kena baca lagi buku yang ditulis oleh Dr. Mustafa Sibai ini tuan-tuan. Okey. Bab pertama. Ha, bab pertama kita nak baca. Beberapa fakta sejarah di bawah tajuk riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum dilantik menjadi nabi. Kalau kita baca kitab-kitab sirah yang lain, Ar-Rahiqul Maktum, ni Ar-Rahiqul Maktum pun saya bawa hari ni. Depa akan mula, pengarang-pengarang kitab sirah ni tuan-tuan, dia akan mula lebih awal daripada tu lagi. No, sejak zaman Nabi Ibrahim alaihi salam mengasaskan bandar Madinah bandar Mekah Al-Mukarramah. Cerita dah, kena tahu tuan-tuan cerita tu. Cuma tak ada, saya tak mau baca lah kat tuan-tuan pagi ni. Lagi kisah-kisah keturunan Nabi SAW, sejak daripada nama Tok Wan Nabi yang paling terkenal Qusay lah, Qusay bin Kilab. Ha, dia akan cerita semua tu satu persatu. Barulah akan diceritakan tentang kelahiran Nabi SAW. Jadi dua bab tu tuan-tuan kena rujuk sendiri, tak dapat di sini. Kita takkan sebut pada pagi ini. Kita ikut apa yang ditulis oleh Dr. Mustafa Sibai dalam kitab dia. Di sana terdapat beberapa bukti-bukti yang jelas menunjukkan bahawa riwayat hidup Rasulullah SAW sebelum dilantik menjadi Nabi adalah sebagai berikut. Yang pertama, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam sebuah keluarga yang termulia di kalangan orang Arab, malahan daripada anak cucu Bani Hashim, iaitu keturunan yang paling mulia daripada suku bangsa Quraisy sebenarnya disebut. Sebaik-baik keturunan dan setinggi-tinggi kedudukan di kalangan orang Arab. Nah, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah khalaqal khalqa faj'alani min khairihim min khairi firaqihim wa khairal fariqain." ثم تخير القبائل
faja'alani min khairi qabilatin. Thumma takhayyara al-buyut faja'alani min khairi buyutihim. Khairuhum fa ana khairuhum nafsan. Ada terjatuh satu perkataan di sana. Wa khairuhum baitan. Riwayat At-Tirmidzi dengan sanad yang sahih. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mencipta segala kejadian lalu dijadikan aku daripada yang sebaik-baiknya dan daripada golongan yang terbaik pula. Kemudian Allah memilih suku bangsa lalu dijadikan aku daripada sebaik-baik suku bangsa. Kemudian Allah memilih keluarga lalu dijadikan aku daripada sebaik-baik keluarga. Maka jadilah aku sebaik-baik diri daripada sebaik-baik keluarga daripada kalangan mereka. Jadi hadis ni nak bang tuan-tuan, bab yang pertama ni nombor satu tu nak bagi tahu kita, kita ni bernabikan daripada seorang nabi yang Allah pilih daripada awal lagi. Semua yang paling baik ada kat Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut pemilihan kabilah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Sebab itulah tuan-tuan, orang-orang kafir Quraisy bila bermusuh dengan Nabi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa ajaran Islam, depa cerca Nabi, depa tukar Nabi, nama pun depa tukar. Daripada nama Muhammad depa panggil Muzammam, yang terpuji, depa panggil Nabi yang tercela. Nabi kata tak apalah, kalau aku yang terpuji, yang depa keji itu orang lain. Dia depa tukar nama, jadi orang lainlah. Nabi kata depa kutuk Nabi, depa tuduh Nabi dengan pelbagai tuduhan kahin, depa tuduh Nabi sahir, macam-macam lagi lah tuduhan-tuduhan buruk. Nabi ni gila. Tapi bab keturunan depa tak sentuh. Pasal apa? Depa tahu memang Nabi ni daripada keluarga yang paling mulia, keturunan Arab, Arab Quraisy, daripada Quraisy pula antara hak baik-baik mai lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak tu depa tak payah nak kata apa, tuan-tuan. Bahkan Abu Sufyan ketika menghadap Herakl, Hercules, masa lebih kurang pada tahun 6 hingga 7 Hijrah tu, dia pergi berniaga di Syam. Sebab masa tu masa perdamaian antara umat Islam dengan orang-orang Quraisy. Hercules ni tuan-tuan, dia dapat surat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru dia kepada ajaran Islam. Jadi bila dapat surat tu, dia tahu ni Nabi. Cuma dia nak pastikan elok-elok, dia cari orang-orang Arab yang mai daripada Mekah, kut-kut ada di tanah jajahan dia, iaitu kawasan-kawasan Rom ni. Dapat kebetulan Abu Sufyan ada di situ, suruh mai ke istana. Bila mai ke istana, antara soalan yang dia tanya kepada Abu Sufyan ialah tentang keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tahu Abu Sufyan ni ketua Mekah, mesti dia kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Sufyan tak payah nak muhung dia waktu tu. Walaupun musuh dia, dia terpaksa habang. Betul, dia memang orang baik, keturunan-keturunan yang mulia. Padahal tu musuh dia, dia cukup sakit hati kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Allah pilih Nabi, bukan Nabi Muhammad sahaja, bahkan Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam memang Allah pilih daripada keturunan yang mulia, yang mulia-mulia. Ha. Jadi kita tuan-tuan, hak tu tak payahlah, kita tak boleh pilih lah. Kita nak jadi pendakwah dalam kehidupan kita, nak pilih keturunan, nak pilih ke mana, tak boleh. Yang tu kalau kita keturunan tak baik pun, Allah tak hukum kita kerana keturunan kita tak baik. Kita jadi baik, kita mulakan keturunan kita ni, biar jadi keturunan kita lepas tu anak cucu kita boleh berbangga, ayah aku ni dulu bukan menyamun, ayah aku ni memang orang baik, turunan orang baik-baik. Tapi kalau kira tengok atas lagi, orang kita belah-belah Kedah ni kalau tak Hindu, siap tuan-tuan ni. Cula anak Cula Longkon ke Mengkut pun saya tak tahu haduk kok ni tuan-tuan kan. Kalau kira aku tu nanya kita, dia panggil pula kadang-kadang orang Melayu ni kan, dia panggil pula kalau siap, dia kata apa kan? Oh hijau, Allahu Akbar, nanya. Nah, jadi tu semua kalimah-kalimah yang kita kena buang daripada kehidupan kita, duk kata ke orang bukan Islam, menyebabkan dia jauh daripada Islam. Okey, cukup. Yang kedua, bahawasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dan dibesarkan di dalam keadaan yatim kerana bapanya Abdullah meninggal dunia semasa baginda baru berusia 2 bulan di dalam kandungan ibunya.
Ha, ni disepakati. Hak dia sebut ni semua disepakati. Bahkan kalau tuan-tuan tengok, tarikh lahir pun tak disebut oleh Dr. Mustafa As-Sibai. Ni satu benda yang penting juga sebenarnya tuan-tuan, untuk kita ambil i'tibar. Benda-benda yang khilaf, yang berbeza pendapat, yang tak ada manfaat, duk disebut-sebut, tinggal apa? Tarikh kelahiran Nabi, ulama berbeza pendapat. Kalau tuan-tuan buka dalam kitab Ar-Rahiqul Maktum ni, 3-4 pendapat di bawah. Ada kata 2 hari bulan Rabiul Awal, ada kata 9 hari bulan Rabiul Awal. Kelih tu sampai tak habis. Suruh tukar cuti Malaysia. Dia kata cuti apa 12 Rabiul Awal, yang rajihnya ialah 9 hari bulan menurut pandangan ahli-ahli falak. Kaduh waktu. Jadi pendakwah yang baik ni tuan-tuan, yang tahu matlamat yang dia nak capai, benda yang boleh menyebabkan orang bergaduh, berkelahi, tak ada faedah, tinggal apa? Ha, tengok dia tak sebut pun. Patah dia tak sebut. Dia sebut yang disepakati ya tuan-tuan. Tapi kita cuti hari ni okeylah tu. Tak duk kira nak cuti hari apa. Ha, okey. Bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dan dibesarkan di dalam keadaan yatim. Ha, ini tak ada siapa nak tolak. Quran sebut bawah tu, alam yajidka yatiman fa'awa. Allah sebut, bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim lalu dia memberi perlindungan kepadamu wahai Muhammad. Ha, jadi ini tak ada siapa nak petikai lah. Dan kita kena tahu ada hikmah di sebalik Nabi sallallahu alaihi wasallam diyatimkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada nak tengok anak lahir, ayah matilah. Apabila baginda mencapai umur 6 tahun, meninggal pula ibunya Aminah. Mak Nabi sallallahu alaihi wasallam pula Allah ambil nyawa. Dalam keadaan Nabi sangat memerlukan kasih sayang ibunya. Dah ayah tak ada, tahu-tahu Allah taala ambil pula. Mati tengah jalan pula tu. Daripada perjalanan dia daripada Madinah Al-Munawwarah, perjalanan nak pergi ziarah kubur ayah dia, sampai di satu tempat yang bernama Al-Abwa, Allah ambil nyawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi masa tu ada 3 orang, Nabi, Ummu Aiman dan juga Abdul Muttalib pergi ziarah. Ha, masa tu Nabi menangislah, Ummu Aiman ni jaga Nabi daripada kecil tu lah, hadinatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang menjadi pengasuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tengok hidup Nabi ni daripada Nabi kecil-kecil sampai Nabi tua tuan-tuan. Ha. Betapa pahitnya kehidupan baginda di masa kecilnya kerana kehilangan belai kasih daripada dua ibu bapa. Setelah itu baginda berada pula di bawah jagaan nendanya Tok Wan dia Abdul Muttalib. Sikitlah nak habaq kat tuan-tuan. Abdul Muttalib ni bukan nama dia pun. Abdul Muttalib tu ialah panggilan orang Mekah kepada dia. Nama dia apa dia tuan-tuan? Syaibah. Syaibah. Nah, Syaibatul Hamd nama Abdul Muttalib ni. Tapi yang boleh jadi tukar nama tu pasal apa? Pasal Abdul Muttalib ni dia bukan duduk di Mekah pun, dia duduk di Madinah Al-Munawwarah. Pak dia, pak penakan dia nama Al-Muttalib. Al-Muttalib tu sebenarnya ialah nama pak penakan, bapa saudara kepada Abdul Muttalib, kepada Syaibah tadi. Dia duduk di Mekah dan dia bertanggungjawab menguruskan kota Mekah Al-Mukarramah. Ketika orang mai buat haji, semua nak kena sponsor belakang. Dulu tuan-tuan ada darah tabung haji ni. Semua keturunan Nabi yang jaga sejak daripada Qusay bin Kilab, datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kenam sampai zaman Abdul Muttalib. Bila orang mai buat haji, keluarga depa lah yang akan sediakan jamuan, sediakan minuman kepada para jamaah haji, tempat tinggal dan sebagainya. Layan jamaah-jamaah haji yang ada ni. Sebab syariat ni dia ambil daripada zaman Nabi Ibrahim alaihi salam dengan Nabi Ismail dulu lagi. Turunan depa lah, keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu ni. Jadi sampailah giliran Hashim. Nah, pernah dengar nama Nabi kan? Nabi, keturunan Nabi Hashim, saudara kepada Al-Muttalib. Dia jaga bagus, memang dia orang kaya. Dia memang dia sponsor seorang-seorang dia jemaah haji yang main ni. Tapi dia mati. Bila dia mati,
Al-Muttalib pula yang jaga urusan tersebut. Tapi dia tidak sekaya Hashim, jadi susah dia nak urus. Dia teringat Hashim ni dulu abang dia ada anak seorang di Madinah Al-Munawwarah. Al-Munawwarah siapa? Abdul Muttalib tu lah, ataupun nama dia apa dia? Syaibah. Dia teringat, jadi dia terus pergi ke Madinah Al-Munawwarah, pujuk ibu kepada Abdul Muttalib, ibu kepada Syaibatul Hamd, iaitu isteri kepada Hashim nama Salma. Pujuk wa balik mai ke Mekah Al-Mukarramah. Jadi ringkas ceritanya, berjaya dah dia bawa balik budak lagi, kecil lagi masa tu Abdul Muttalib ni. Bila bawa, bawa balik, naik atas unta di belakang dia. Jadi orang Mekah duk ingat kot dia beli hamba baru. Depa pun panggil, "Ya Abdul Muttalib." Wahai hamba kepada Al-Muttalib tu siapa? Pak menakan dia tadi lah. Jadi dia pun, abang ni bukan nak menakan aku, bukan hamba aku ni nak menakan aku. Tapi oleh kerana nama tu menjadi nama pertama yang dikenali Syaibah ni di Makkah Al-Mukarramah dengan nama Abdul Muttalib, maka sampai lah kita duduk di khepan ni pun tuan-tuan, bila sebut nama tuan Nabi, kita akan sebut dengan nama Abdul Muttalib sampai tak tahu nama betul dia apa dia tuan-tuan. Nah, jadi saya abang kata tuan-tuan ni, ingat nama dia apa dia? Syaibah. Pasal apa Syaibah tu cerita lain lah, panjang pun cerita dia. Duduk pula dengan Tok Wan dia Abdul Muttalib. Betapa pahitnya kehidupan baginda di masa kecilnya kerana kehilangan belai kasih daripada dua ibu bapa. Setelah itu baginda berada pula di bawah jagaan nendanya Abdul Muttalib. Kemudian tidak lama selepas itu nendanya pula meninggal dunia sewaktu baginda berumur 8 tahun. Lalu bapa saudaranya Abu Talib pula mengambil alih tugas penjagaannya hingga baginda terus membesar dan meningkat remaja. Pak Tok Wan mati pula, duduk pula dengan bapa saudara dia iaitu Abu Talib pula. Abu Talib ni tuan-tuan, pasal apa dia jaga tuan-tuan ni kan? Pasal dia dengan Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu dua beradik seibu sebapa. Jadi dia punya kasih sayang dia lain. Seibu sebapa. Sebapa. Seibu saja dia tak sama tuan. Dia ada sikitlah kelainan tersebut. Nah, jadi sebab tu dia jaga anak anak menakan dia ni kan. Dan Abu Talib pula tuan-tuan, semasa dia jaga anak menakan ini, dia jaga ni tuan-tuan, sayang lebih pada anak dia. Dia melebihkan Nabi SAW lebih daripada anak-anak dia lagi. Sama lah juga dengan Abdul Muttalib. Masa dia jaga Nabi SAW, dia lebihkan Nabi Muhammad SAW, cucu dia ni, daripada semua anak-anak dia yang lain. Anak dia ada 10 orang semua tuan-tuan. Keadaan yatimnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Allah paparkan dalam Al-Quran dalam ayat yang kita bacakan tadi. Alam yajidka yatiman fa'awa. Jadi clear. Ini semua kita tahu. Dan di sini ada pengajaran tak tuan-tuan? Saya ingat tuan-tuan boleh syarah sendiri ya. Syarah sedap pada saya pun boleh tuan-tuan. Pentingnya Allah Subhanahu wa taala sengaja jadikan Nabi ini sebagai anak yatim. Ayah mati, mak mati, duduk dengan Tok Wan, Tok Wan pula mati. Semua ni ada hikmah yang sangat besar, iaitu nak bagi Nabi ni jadi orang yang kental jiwanya. Bukan berdenir pada anak kita. Ya Allah, kita tak tahu buat apa. Suruh masak nasi tak reti, nikah tahu goreng telur pagi, petang, malam, semua telur saja. Kalau hak jantan pun tak tahu buat apa. Pasal apa? Pasal tak hidup berdikari. Tapi Nabi SAW bayang, kalau begini kehidupan Nabi, memang Nabi akan lahir sebagai satu orang yang sangat kuat jiwa dia. Kuat jiwa dia. Nanti diuji lagi dengan macam-macam ujian lagi. Jadi Allah Ta'ala buat persediaan ini daripada awal di Nabi SAW dalam keadaan lagu ni tuan-tuan. Dan kata setengah pengarang, ulama-ulama yang menulis bab Sirah Nabawiyah ni tuan-tuan, kata mereka,
Satu lagi hikmahnya ialah orang tak boleh tuduh Nabi SAW ni nak dikaitkan hanya dengan keturunan dia saja. Soal pendidikan tarbiyah ni daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Allah tarbiyah Nabi direct daripada Nabi kecil-kecil lagi. Sampailah Nabi SAW dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai rasul. Yang ketiga, tuan-tuan. 4 tahun pertama daripada masa kanak-kanak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlalu dengan hidup bersama-sama dengan keluarga Bani Sa'ad di padang pasir. Di sanalah baginda mengalami pertumbuhan jasmani dan perkembangan rohani dengan tubuh badannya yang tegak dan gagah, sihat dan kuat. Lidahnya fasih dan lancar, hatinya berani, malah baginda sejak kecil lagi pandai menunggang kuda. Dengan demikian, terserlahlah bakat baginda yang terpendam hasil dari kesucian dan ketenangan padang pasir yang disinari pancaran panas matahari dan tiupan angin yang bersih. Kita selalu sebut nama ibu susu Nabi SAW dengan nama Halimah Sa'diyah. Sa'diyah tu bukan nama dia. Sa'diyah tu ialah nama kampung dia, nama kampung Bani Sa'ad. Tahu mana kampung Bani Sa'ad? Tuan-tuan pi lah, tuan-tuan duduk di Mekah, pi umrah ni, nak pi pula ni 2-3 hari nak pi pula ni. Tempat dia, tuan-tuan, yang kata kampung Bani Sa'ad ni terletak di kawasan Taif. Hari ni, maknanya Taif dalam 890 km juga daripada kota Mekah Al-Mukarramah nak pi ke kawasan Taif tu. Situ kawasan Bani, perkampungan Bani Sa'ad. Saya tanya Tuan Syekh Alauddin. Syekh Alauddin, Datuk Ubakar dia, dia memang banyak sana, besar sana. Masa balik tu cakap Melayu, betul apa boleh. Saya tanya dia, tahu mana? Dia kata dia Taif. Hatta dalam buku Atlas As-Sirah An-Nabawiyah tu pun habak salah. Dia kata duduk di Taif. Tempat tu duduk di Taif. Tuan-tuan boleh Google lah benda tu. Dan kita boleh tengok. Dan kampung ni, tuan-tuan, kampung Bani Sa'ad ni memang dilawati. Hatta disebut oleh pengarang-pengarang, blogger-blogger di sana, hak duk pi sana semua daripada, dia kata, Janub Syarqi Asia. Orang Melayu ni rupanya bagus juga. Orang daripada Asia Tenggara suka pitang tu. Sampai mereka minta kalau boleh kerajaan Arab Saudi jagalah kampung tu, sebab orang nak pi tengok tentang mana tempat yang Nabi SAW pernah duduk dulu. Tapi kalau pi, saya tengok gambar-gambar dalam video yang ada, Allah, Saudi ni dia biak tempat-tempat lagu tu. Padahal bila kita pi tang tu, kita akan rasa bagaimana Nabi daripada kecil lagi duduk situ, besar di situ, bukannya sat duduk itu. 4 tahun Nabi SAW berada di kawasan perkampungan Bani Sa'ad ni, kan. Jarak dia kalau daripada Bani Sa'ad ni, daripada Mekah nak pi Bani Sa'ad tu hanya dalam sekitar 70 km ya. Tapi kalau nak pi sampai ke Taif, yang tu kena tawaf wada'. Kena tawaf wada' tu. Tak boleh pi lagu tu lah. Balik tak tawaf wada', sebab dia dah tahqiq dah. Jumlah kilometer tu memang lebih pada 2 marhalah. Tapi nak sampai Bani Sa'ad tu tak lagi. Tak sampai jarak yang mewajibkan kita untuk nak buat tawaf wada'. Jadi bolehlah kalau kita nak pergi tengok perkampungan Bani Sa'ad ni, salah satu kabilah Arab Badui yang ada pada ketika itu. Jadi tuan-tuan, cerita ni kena baca. Cerita berkenaan dengan Nabi SAW berada di perkampungan Bani Sa'ad ni tak boleh tinggal. Kita kena ambil tahu sikit. Iaitu tuan-tuan, kisah yang diriwayatkan kepada kita oleh Ibnu Hisham. Halimah As-Sa'diyah sendiri cerita macam mana dia pi ambil Nabi SAW daripada perkampungan, daripada Makkah, untuk dibawa ke perkampungan Bani Sa'ad. Saya tak berhajat nak baca, saya ambil ringkasan saja, tuan-tuan. Iaitu Halimah kata, kami ni orang-orang kampung Bani Sa'ad ni tiap-tiap tahun memang kami akan pi lah ke Mekah. Sebab Mekah ni bandaraya, tempat orang kaya-kaya di sana. Pi untuk ambil upah bagi susu kepada anak-anak orang pekan ni, kan. Nah, orang Mekah Al-Mukarramah. Dia pi lah dengan rombongan dia. Dia dengan suami dia bawa anak kecil seorang. Dia ada anak kecil tu, dia boleh susukan anak orang lain tu.
unta yang depa naik pula tuan-tuan, Allah, lemah sangat nak banding dengan unta-unta, dengan keldai-keldai orang lain. Semua hak orang lain laju, hak depa ni lambat, tertinggal belakang. Sampai orang tinggal depa lagu tu eh. Jadi bila depa kena tinggal tuan-tuan, sampai-sampai di Mekah, boleh kat orang lain dulu, anak-anak orang-orang kaya semua ni, anak datuk tu, anak Tan Sri ni, depa ambil pasal apa tuan-tuan? Maksudnya orang bayanglah sikit. 2 tahun nak bagi susu, tentulah ada juga habuan untuk depa setelah mereka menyusukan anak-anak bangsawan-bangsawan Arab tersebut. Jadi depa sampai lambat. Bila depa sampai-sampai lambat, habis semua anak-anak kecil ini dah diambil oleh rombongan yang datang bersama dengan Halimah Sa'diyah. Dia sampai-sampai-sampai tak ada dah. Jalan jugalah, jumpalah dengan ibu kepada Nabi SAW, Aminah. Nabi tanya-tanya anak apa? Anak yatim. Bila anak yatim, orang tak mau ambil. Pasal apa tak mau ambil tuan-tuan? Kalau ambil, kan ambil saja lah. Pakai tak boleh apa. Jadi dia pun tak mau ambil. Tapi jalan kat cari lagi, cari punya cari, tak ada juga. Lain kali dia balik jumpa suami dia, dia kata, ish, takkan nak balik tangan kosong. Ambil jugalah, dia kata. Pi ambil juga. Ambil tu maknanya ambil bukan sepenuh hati pun. Ambil tu kerana tak ada siapa dah. Buat balik Nabi SAW. Tapi tuan-tuan, dia ambil-ambil saja anak tersebut. Tak-tak atas dukung dia, ya tuan-tuan. Allah tunjuk terus keberkatan bila mengambil Nabi SAW. Tadi ni susu kerinah ni. Depa pula buat betik tak ada tuan-tuan, kan nak buat lagu kita kan. Mekah buat betik tak ada pasal tu. Jadi susu kerinah, anak pun sepanjang jalan ni duk riau eh, susu habis. Tapi bila ambil yang Nabi SAW, susu jadi ada, penuh balik. Nabi minum, anak dia pun boleh minum kenyang tuan-tuan. Oh, dia kata hadihi nasamatun mubarakah. Hai, anak ini ada sesuatu, ada keberkatan pada anak. Dalam perjalanan balik tu, tiba-tiba depa nu jalan dulu lah, dah tunggu dia lambat. Tiba-tiba kenderaan yang ditunggang oleh Halimah dan suami dia ni tuan-tuan, boleh jalan cepat. Kereta tu lah juga mai tadi ni. Tapi potong habis orang lain. Sampai depa kata, "Hampa balik mai tukar kereta baru ke?" Sampai lagu tu tuan-tuan ni. Tuan-tuan baca dalam sirah ni kan. Tuan-tuan tengok saya baca ni tuan-tuan daripada kitab Ar-Rahiqul Maktum di bawah tajuk Fi Bani Sa'd. Muka surat 62 dia cerita panjang lebar tuan-tuan. Bila balik ke kampung Bani Sa'd tuan-tuan, kampung Bani Sa'd pun dapat keberkatan daripada keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sana tuan-tuan. Dulunya kering kontang jadi menghijau kawasan di mana di perkampungan Bani Sa'd. Apa pengajaran penting daripada cerita ni tuan-tuan? Orang yang mau terima Nabi sallallahu alaihi wasallam, masa tu depa tak kenal Islam lagi pun tuan-tuan, pun depa dapat keberkatan dah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tunjuk dah keberkatan tersebut. Kita beriman ni tuan-tuan, kita ni mengucap kalimah syahadah, sembahyang tak berhenti. Kalau kita ambil betul-betul lah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambil ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayang dan kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan percaya tak Allah subhanahu wa ta'ala akan bagi kat kita lebih daripada apa yang Allah berikan kepada Halimah dan keluarganya tuan-tuan. Saya nak tanya tuan-tuan, agak-agak Halimah Sa'diyah ni masa Nabi kecil, Halimah Sa'diyah ni masuk Islam ke tak tuan-tuan? Tuan-tuan tahu lah daripada dua abang duk dengar ceramah maulid kali ni, kali ke-45 nak apa kan? Suami dia masuk Islam tak tuan-tuan? Dan kena dengan Nabi SAW. Ha, saya habak eh? Jadi sebenarnya keluarga ni Allah bagi keistimewaan, bagi kemuliaan kat mereka tuan-tuan. Satu keluarga ni masuk Islam bila? Lama lagi masa perang Hunain tu kan, nak habis dah oh. Nak habis dah tajuk kita nanti. Masa tu mereka masuk Islam semua ni tuan-tuan. Dan Nabi SAW baru dapat tahu masa perang Hunain nanti ini tuan-tuan, baru Nabi tahu bahawa Nabi rupanya ada kau. Nabi kita ni sebenarnya ada seorang kakak.
Tuan-tuan percaya tak saya, bang? Kata lahir masa ayah apa nama? Baru 2 bulan mengandung dapat. Macam mana adakah? Tuan-tuan fikir. Lagi kita jawab ujung ni masa Puan Hunain. Nah, jadi talih balik ya. Kalau balik awal tak dengar cerita tu. Nabi ada kak. Nama kak Nabi siapa tahu, tuan-tuan? Kukulah ada ibu-ibu mengandung kan nak buat nama tu kan nanti. Ujung petang ni saya abang dengan nama dia nanti insyaAllah. Okey. Berkenaan dengan Bani Sa'ad juga. Awak yang orang-orang Mekah ni, orang Pekan nak hantar anak pergi ke kampung-kampung untuk disusukan ni. Antara faedahnya tuan-tuan ialah dari sudut bahasa. Allah takdirkan semua ni. Nabi sebut kan, dialah orang yang paling fasih. Afsahu man nataqa bidhad. Orang yang paling fasih di kalangan orang Arab, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bahkan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Syafi'i, orang yang paling fasih. Tu keturunan Nabi belaka tu. Dia beradik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam belaka tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang Arab lah dihantar ke sana masa-masa kecil ni, antara tujuan dan matlamat dia ialah supaya depa ni taklah lembek macam orang Pekan. Orang Pekan main game ni kan, main game buat apa ni? Main pun biasa lah. Kalau kata orang kampung dia guna main dia tuan-tuan. Orang kampung dia punya permainan dia tak macam permainan orang Pekan. Dululah lah sama ya, saya pasal main game juga anak kita pun nak duduk kat kepan ni pun. Main game, main benda-benda tak faedah ni. Jadi lembek jugalah orang kampung. Tapi dulu tuan-tuan bukan macam tu. Orang kampung dia blind dengan orang Pekan. Kuat kalau buat kerjanya. Itu dari sudut faedah tubuh badan. Yang seterusnya bahasa. Bahasa Pekan mana pun tuan-tuan pergi, dia mesti dah bercampur aduk dah. Tambah Mekah. Mekah ni orang buat haji daripada segenap pelusuk tanah Arab mai situ. Jadi bahasa tu dah bercampur aduk habis dah. Keluar hak tak elok apa dah. Tambah perkataan tu bukan Arab tulen dah yang keluar di kalau di Mekah Al-Mukarramah. Tapi kalau kampung tuan-tuan, ulu-ulu pula, memang pure Arab dia. Sebab tu Nabi SAW lahir sebagai seorang yang fasih. Sebab Nabi membesar 4 tahun lamanya di perkampungan Bani Sa'ad. Imam Syafi'i dulu tu, kalau tuan baca sejarah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i belas tahun duduk di, apa nama, duduk di ulu. Duduk di kawasan kampung-kampung ni sampai Imam Syafi'i, kalau tuan baca sejarah dia, pakaian dia pun macam pakaian orang ulu juga. Dia bukan macam Imam Malik pakai smart, dia ada. Tapi bahasa dia tak ada siapa boleh pertikai al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dalam majlis-majlis Imam Syafi'i mengajak tuan-tuan, hak main ni bukan ahli hadis, ahli fiqh saja yang main. Sastrawan pun main juga. Sastrawan pada masa tu macam artis lah zaman ni. Pakak main mengaji. Sampai orang hak mengaji dia tanya mereka, hampa main buat apa? Dia pun kata, kami nak main dengar Imam Syafi'i bercakap. Sedap dia bercakap. Fasih bahasa dia. Jadi begitulah keadaan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW yang membesar di perkampungan Bani Sa'ad ni sekian lama. Tuan. Yang keempat, diceritakan bahawa nendanya Abdul Muttalib, ketika duduk-duduk bersama baginda di atas hamparan, tiada seorang pun daripada anak-anaknya yang berani duduk bersamanya. Dia pembesar Mekah, ketua Mekah tuan-tuan. Jadi tempat dia dekat dengan Kaabah tu, hanya khusus tempat ketua Sayyidu Mekah. Tak ada siapa berani duduk tang tu. Walaupun anak-anak dia sendiri, sebab ni tempat raja. Tempat pemimpin besar Mekah Al-Mukarramah. Pernah berlaku pada suatu ketika semasa baginda masih kecil, baginda datang duduk di atas hamparan nendanya. Nabi kecil lagi, dia main gitu lah. Main-main pergi duduk tempat Nabi SAW. Lantas bapa-bapa saudaranya menarik keluar dari atas hamparan tersebut. Lalu nendanya Abdul Muttalib terus berkata kepada anak-anaknya, biarlah anakku ini, kerana demi Allah sesungguhnya ada baginya keistimewaan. Da'u ibni hadha fawallahi inna lahu la sya'nan, kata Abdul Muttalib. Bila Nabi duduk, pak-pak menakan dia, besar-besar belakara tengok, oi, mana boleh duduk ni tempat tuan ni. Tapi Abdul Muttalib kata, biar, jangan duduk ganggu, biar dia duduk tak apa. Ni anakku ni ada sesuatu yang akan berlaku dalam hidup dia. Dia nampak dah, boleh merasa dah,
bukan calang-calang budak ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, tuan-tuan. Yang kelima, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada peringkat awal masa remajanya pernah bekerja sebagai penggembala kambing bagi penduduk Mekah dengan mendapat sedikit upah. Demikian dinyatakan oleh baginda sendiri di dalam sabdanya, ma min nabiyyin illa qad ra'al ghanam, qalu wa anta ya Rasulullah, qala wa ana. Ha, Nabi sendiri pun penggembala kambing juga. Jadi ini semua nak tunjuk apa tuan-tuan ni, dari sudut apa? Nabi ni daripada kecil orang yang berdikari, cari makan. Walaupun dipelihara dengan begitu manja sekali, dia tak berdenih lah macam budak-budak kita. Dia fikir macam mana nak bina kehidupan dia sendiri, tak mau bergantung kepada orang lain. Mula-mula dia kecil-kecil, daripada kampung Bani Sa'ad lagi dah duduk jaga kambing dah. Mai ke Mekah Al-Mukarramah pun duduk jaga ku atas-atas bukit, gunung-gunung, bukit-bukit yang ada di sekeliling Mekah, yang ada juga rumput-rumput. Ala qararib, dibayanglah beberapa sen duit pada masa itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat yang lain disebutkan bahawa baginda bersabda, Allah tidak mengutuskan seorang nabi melainkan pernah mengembala kambing. Lalu para sahabat bertanya, dan engkau juga wahai Rasulullah? Lantas baginda menjawab, ya, aku juga pernah mengembala kambing untuk penduduk Mekah dengan upah yang sedikit, ala qararid. Nabi pun pernah sallallahu alaihi wasallam jaga kambing. Dan tuan-tuan guru kita lah duduk ceramah jaga kambing ni, saya sendiri tak pernah lagi lah tuan-tuan eh. Makan nak tuak sedap sekali, tapi jaga kambing tak pernah lagi. Orang duduk cerita lah jaga kambing, dia kata memang payah jaga kambing ni. Siapa pernah jaga kambing? Tegak nak kata. Habis plastik-plastik makan habis. Jumpa apa hak kita sedia, bukan dia nak makan, dia ragu nak buat atas. Ha. Susah. Jadi kesusahan jaga kambing ni tuan-tuan, ada faedahnya bila jaga manusia. Sebab manusia lagi sakan pada kambing, tuan-tuan. Ha. Nak banding orang dengan kambing, bagus kambing lagi rupanya daripada kita. Ha. Dari sudut tu. Wallahu ta'ala a'lam. Yang tu tuan-tuan tanyalah orang hak jaga kambing betul ke tak. Saya tak pernah ada pengalaman lagi jaga kambing ni tuan-tuan. Apabila usia baginda menjangkau 25 tahun, mulailah baginda menjalankan urusan perniagaan untuk Khadijah binti Khuwailid dengan bayaran upah. Okey, ni semua tuan-tuan di bawah bab ni, pengarang kita ni dia nak terang dari sudut sejarah Nabi ni cari makan sendiri, berusaha untuk berdikari dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jaga kambing kecil-kecil, ikut pak menakan dia pergi berniaga, kemudian akhirnya dia juga jadi peniaga macam dengan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, Hashim. Ha, dia orang Arab ni tuan-tuan, orang Arab keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, mula berkembangnya perniagaan di kalangan keturunan Quraisy ni daripada Hashim bin Abd Manaf. Dialah yang mula tuan-tuan. Sebelum tu berniaga juga, tapi tak sama dengan Hashim. Hashim ni lah yang mengikat perjanjian dengan semua kabilah-kabilah Arab yang berada di laluan perdagangan ke Syam dan ke Yaman. Dia orang bijak, rupa sega, keturunan Nabi semua rupa sega-sega belaka, dan ada haibah bila tengok dia, dan bijak bistari. Dia ikat perjanjian dengan semua kabilah-kabilah yang ada tu, sehingga kalau pergi berniaga tak ada siapa nak ganggu. Allah sebut tentang nikmat keamanan yang diterima oleh keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam surah yang kita dah baca, li ila fi quraish ila fihim rihlata syita'i was-sayf, merujuk kepada perjanjian yang dibuat untuk perniagaan musim sejuk. Rihlata syita', musim sejuk depa akan pi berniaga di Syam, di Yaman. Bila tiba musim panas baru pi berniaga di Syam, di sebelah utara, sebab kawasan Syam ni, Lubnan, Jordan yang ada ni sejuk. Jadi musim sejuk tak boleh buat kerja apa, salji turun. Musim panas pi berniaga di situ. Jadi rihlatus saif, depa akan pi berniaga di sana. Siapa yang buat semua tu tuan-tuan, yang memulakan tu? Hashim, tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Dan Hashim tu bukan nama dia tuan-tuan. Ha, gelaran dia dipanggil Hashim, orang yang mematah-matahkan roti untuk dibuat jamuan kepada jamaah haji. Pemurahnya dia tuan-tuan.
Sampai bila dia pergi berniaga di Syam, bukan takat orang tahu pemurahnya Hashim ni, sampai burung-burung pun tahu tentang pemurahnya Hashim ni. Dia pergi berniaga, dia akan letak hamparan siap untuk jamu burung-burung untuk main makan. Burung pun sampai setara tu punya kenai Hashim bila dia pergi berniaga. Orang Syam semua kenai Hashim tuan Nabi SAW. Dan Nabi sendiri tuan-tuan, bila kita sebut Bani dia, orang balik kepada mana? Bani Hashim. Ah, dia akan balik kepada tuan paling terkenal, paling mulia, paling dihormati tersebut. Okey. Jadi Nabi SAW bila sampai umur dekat-dekat 25 tahun, Nabi mula berniaga dengan harta Khadijah. Khadijah binti Khuwailid, seorang hartawan yang ada pada ketika itu. Dia perempuan, jadi dia tak boleh pergi berniaga. Dia kena cari orang tolong bawa barang-barang perniagaan yang nak dibawa ke Syam, nak dibawa ke Yaman, ke pusat-pusat perniagaan yang ada pada ketika itu. Jadi bila dia nak cari, tentu dia kena cari orang yang jujur, orang yang amanah, boleh percaya. Kalau bagi-bagi hilang tu, kita nak cari cashier juga kedai kita pun susah. Masuk dalam tu sikit lah, baru masuk dalam buket dia. Jual bihun sup, kita tengok cara kita. Puan periuk besar tu kan, hai, boleh 700, tetap boleh 400.5. Habis tu habis. Ha, rupanya dia ada poket lain ni bu. Ha, tak orang lagu tu tak boleh. Jadi dia kena cari orang yang amanah. Jadi cari punya cari, antara orang yang dia jumpa, dia bawa, nak bawa barang dia, Muhammad bin Abdullah, yang terkenal daripada kecil orang panggil Al-Amin, orang yang sangat-sangat jujur, yang boleh dipercayai, bagi kat Nabi SAW. Bila Nabi SAW bawa barang dagangan dia, untung berlipat kali ganda. Pasal dia jual murah kan tuan-tuan. Apa kata Nabi SAW dulu jual harga modal pun, tu nak untung ke mana? Dah. Dia tuan-tuan, bila orang baik, nega bagui, orang suka pergi kedai dia tak tuan-tuan? Yang kita lah, kok mana duduk pun tuan-tuan. Tentu kita dengar kedai bagus lah, kita duduk kempen beli kedai orang Melayu ni. Tapi orang tak mau pergi ke kedai orang Melayu. Pasal apa tuan-tuan? Nyombong. Saya tanya gula orang tanah. Tu, orang tuan, boleh tak nampak ke? Orang kata aku tu, esok tobat tak pergi lah. Pergi kedai Cina, orang dia lain, gula tak mau duduk. Dia pergi ambil kat kita. Apa yang mahu tolong angkat barang. Nabi SAW dengan akhlaknya mulia, layan orang punya baik. Sebab tu bila Nabi berniaga, pisat barang habis. Beli pula barang di sana, jual pula, untung lagi, bawa balik berlipat kali ganda keuntungan. Oh, sebab tu Nabi SAW ni, Khadijah tak bagi ke orang lain dah lah. Dan bersama-sama dengan Nabi SAW dalam perjalanan tu, Maisarah. Ha, ni bagi anak-anak lah, kadang-kadang dia sebut Maisarah, nama orang perempuan dia kata. Tak, nama orang Arab nama Maisarah ni nama orang laki-laki, bukan nama orang perempuan. Macam nama Anwar, saya duduk mengaji sana, Anwar ni nama orang perempuan. Di negara kita, di Malaysia, Anwar nama orang jantan. Oh, itu balik pergi sana, dia kata, hey, ni waria, kata kata ni kan. Tuan-tuan, waria. Di Palu, tuan-tuan, di Indonesia tu, waria tu ialah istilah bagi maknya. Wanita waria, aku kan. Rea, prea. Tak, di Malaysia, biasalah. Nama kita ni bertukar-tukar. Jadi, daripada Maisarah tu lah, dia dapat cerita macam-macam lagi sehingga akhirnya dia berkenan, jatuh hati Khadijah kepada Nabi SAW. Cukup tuan-tuan. 6. Disebutkan bahawa baginda Nabi SAW tidak pernah menyertai kawan-kawan sebayanya yang terdiri daripada pemuda-pemuda Mekah dalam permainan-permainan mereka yang melalaikan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjaga dan mengawal baginda secara langsung daripada terjerumus ke lembah yang tidak berfaedah itu. Seperti mana terdapat dalam banyak buku-buku sejarah menyebutkan bahawa pernah ada satu masa ketika baginda dalam usia remajanya terdengar suara nyanyian dialunkan pada satu pesta perkahwinan bagi seorang penduduk Mekah. Lalu timbul keinginan baginda untuk menyaksikannya. Lalu dengan tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala mencampakkan rasa mengantuk ke atasnya, kemudian dia tertidur di situ sehingga terjaga kembali setelah dibakar panas matahari pada keesokan harinya. Ni tuan-tuan, cerita-cerita lagu ni tuan-tuan, kita kena bina semangat ni kepada anak-anak kita.
generasi-generasi muda yang ada ni kan. So kita kena tanamkan dalam hati anak kita. Bahkan kita pun duk doa hari-hari dalam doa kita, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ni ciri-ciri orang yang esok nak masuk syurga, dia kena berdoa. Kena doa dengan doa ni sedia-sedia. Minta Allah Subhanahu wa taala bagi jadi zuriat kita, keturunan kita ni orang yang baik-baik, yang menyejukkan pandangan mata kita. Jadi imam, jadi pemimpin perkara-perkara kebaikan dalam masyarakat. Kita kena doa lagu tu. Dan kita pun doa, tuan-tuan. Jadi cerita ni kena jadi semangat dalam diri anak-anak muda, dia kena jadi lagu ni. Kalau matlamat dia nak jadi pemimpin dalam ajaran Islam, jadi orang-orang yang bakal dicontohi dalam kehidupan masyarakat ni. Nabi SAW dulu daripada kecil tak pernah buat maksiat. Tak pernah buat benda yang tidak baik dalam kehidupan Nabi SAW. Allah jaga Nabi SAW. Kita hari ini, kita tak mampulah nak pastikan kita jadi seperti mana Nabi SAW. Tapi kita kena doa supaya Allah jaga kita. Sebab itulah dalam sembahyang kita doakan, nak bagi salam ya, doa langsung lah. Minta Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada fitnah azab kubur, fitnah dunia, fitnah wanita. Kita disuruh minta ke Allah Ta'ala jaga diri kita ni, tuan-tuan. Jadi kita, terutama anak-anak muda, tuan-tuan, kena bergantung sungguh ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala di zaman yang sangat mencabar ni. Sebab macam-macam cabaran ni, kalau cerita hak Nabi SAW berlaku kat Nabi tadi ni, ada majlis kenuri. Kita minggu depan start hari Sabtu ni, berapa kenuri tuan-tuan? Ada sini nak sampai kalau start 18 kenuri. Ha, panggil doa je lah kan. Ha, kenuri dah 18. Panggil 2-3 kenuri ni. Kadang-kadang kita duk fikir nak pi tu kenuri ni. Ada dah tu hak bunyi-bunyian lagu ni ni. Ada dah hak karut marut dibuat oleh orang nak buat kenuri minggu depan, minggu satu lagi, minggu sampai nak cuti tu. Jumaat, Sabtu, Ahad tuan-tuan. Kadang-kadang kesian ke orang-orang masjid. Tak pi masjid, tak pi kenuri depa, lagi depa kata pula, "Amboi, tu imam. Mai kenuri kami pun tak mau mai." Nak pi, ya Allah, dia buat tu tak patut. Kadang-kadang dia buat kat tu imam orang 10 masjid. Yang saya sedih lagi kalau sampai panggil tu imam baca doa pula tuan-tuan depan tu. Hak dia buat tu kau dah tu. Tapi suruh baca doa dekat pengantin. Pengantin pula pakai hak Jawa macam tu. Dekat ni. Jadi kita ni biarlah patut padan nak buat kerja pun tuan-tuan. Saya pesan bila saya nak kenuri minggu depan lah. 2 minggu lagi mungkin nak kenuri, sebulan lagi mungkin kita nak kenuri ni. Biarlah kenuri yang tuan-tuan nak buat ni, kalau Nabi ada, Allah tak tidurkan Nabi SAW pergi kenuri kita tu. Kalau tuan-tuan buat kenuri tu sampai Nabi tak teringin nak pergi, terima juga. Kerana faktor politik. Tak mau nak fikirlah tentang Islam nak letakkan di hadapan kita tuan-tuan. Jadi kalau kita boleh tengok tempat orang pi, tengok kawasan lain, pi lah ke Sudan. Kami Yayasan Amal tiap-tiap tahun pi Sudan, pi Uganda. Bila kita tengok tempat orang, kita akan balik ke sini, kita rasa ada banyak kadang-kadang benda-benda yang boleh kita masih bertolak ansur lagi. Sebab kita tengok tempat orang lain teruk lagi pada tempat kita. Kita pi tempat orang lain, ni benda ni perlu kita duk buang masa bergaduh berkelahi sesama kita dalam perkara-perkara yang remeh temeh, benda yang tak sepatutnya kita berbalah pun. Okey, yang terakhirnya tuan-tuan, yang ke-10 ialah pada masa sebelum sedikit, aku mana nak baca tuan-tuan ni kan, pada masa sebelum sedikit daripada masa, nak bang kata nak terjemah kan, mana sebelum Nabi SAW diangkat menjadi Nabi SAW, menjadi Nabi beberapa tahun, dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, keluarlah baginda ke Gua Hira, iaitu di sebuah gunung yang terletak di barat laut kota Mekah dan tidak jauh dari Mekah. Baginda bersembunyi diri, bukan bersembunyi ni, berkhulwah dalam istilah Arabnya kan, beruzlah di dalamnya lebih kurang sebulan lamanya, iaitu pada bulan Ramadhan. Di sanalah baginda memikirkan tentang nikmat Allah yang melimpah ruah, kebesaran dan kekuasaannya. Demikianlah keadaannya hingga turun kepadanya wahyu yang pertama dan Al-Quranul Karim. Jadi setelah Allah Subhanahu Wa Taala pelihara kehidupan Nabi,
atur kehidupan Nabi seperti mana yang kita tengok tadi. Bila Nabi lebih kurang 6 bulan sebelum Nabi nak dilantik jadi Nabi ni, Nabi mula seronok nak duduk bersendirian. Hubbiba ilayyal khala, Nabi kata aku seronok duduk seorang-seorang memikirkan tentang alam. Sebab di suasana kota Mekah tu macam-macam benda mungkar maksiat yang Nabi tak suka. Nabi tak ngam dengan peribadi Nabi SAW. Jadi Nabi pergi duduk atas gua Hira yang tuan-tuan boleh pergi sampai lah pun boleh pergi tuan-tuan. Dulu dia kata tutup lah boleh pergi. Duduk atas tu terus nampak Kaabah yang berada di hadapan Nabi SAW. Maka pada ketika itulah Allah Subhanahu Wa Taala hantar malaikat Jibril alaihi salam untuk menurunkan wahyu pertama kepada Nabi, iaitu ayat dalam surah Al-Alaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sampai 5 ayat yang pertama. Jadi kita berhenti tang ni dulu tuan-tuan, untuk tuan-tuan berehat sekejap. Dalam sebelum pukul 11 ni kita dah mula berkumpul di sini, sekejap kita sambung bab yang seterusnya insya-Allah. Jadi sekadar itu dulu, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.